Tuan-tuan dan puan-puan, saya sangat senang hati hari ini kerana lihat pada hari ini ada hijrah 2.0. Macam mana pula 2.0 berbanding 1.0? 2.0 ni memanglah kita akui berlaku selepas pilihan raya. Bila berlaku selepas pilihan raya ni, ambil kira dulu keputusan pilihan raya. Tapi kami faham dan kami terbuka dari hati, sangat mengalu-alukan penghijrahan seramai-ramai mungkin daripada UMNO malam, daripada PAS juga, kepada Pakatan Harapan, khususnya Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Kita alu-alukan. Kami ada sifat terbuka. Ada awalnya ada juga lah yang mencadangkan biarlah ada tempoh edah, katanya. Edah maksudnya keluar parti dulu, lepas tu duduk legal sekejap, lepas tu barulah buat keputusan untuk masuk dalam parti. Saya ingin menyatakan tuan-tuan dan puan-puan, kalau hari ini tuan-tuan nak keluar daripada UMNO, hari ini tuan-tuan nak isi borang di PPBM, kami akan terima secepat mungkin. Tak payah edah, tak payah tunggu 1, 2, 3 bulan, tak payah. Ya, terus saja. Kalau nak masuk, masuk. Kami mengalu-alukan. Kami terbuka, dengan tangan yang terbuka kita terima kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Kerana apa? Kerana kita tahu kita sebenarnya hati sama, perjuangan kita sama. Sebab tu saya kadang-kadang tu faham apabila kawan-kawan yang daripada UMNO dulu beritahu saya hari itu masa nak mengundi, ketar-ketar tangan dia nak mangkah orang lain selain daripada Barisan Nasional, sampai ketar-ketar tangan. Saya boleh bayangkan, saya kata memang saya faham. Tetapi atas sebab nak selamatkan masa depan anak cucu kita, maka dia akhirnya membuat keputusan untuk memilih pihak selain daripada Barisan Nasional. Dan itu yang kita dapat lihat diterjemahkan dalam bentuk kemenangan di peringkat persekutuan bagi Pakatan Harapan.